Lukisan aliran kubisme, bermula pada tahun 1907 hingga tahun 1922. Aliran dan gaya lukisan kubisme. Aliran kubisme muncul kesan daripada modernisasi di Eropah dan sangat berpengaruh pada awal abad ke-20. Terdapat dua gaya aliran ini, iaitu kubisme analitik dan kubisme sintetik. Kubisme analitik menekankan bentuk geometri dan warna yang terbatas. Kubisme sintetik pula memaparkan warna terang. Aliran ini dipelopori oleh Pablo Picasso dan Georges Braque. Pelukis-pelukis lain aliran ini ialah Albert Gleizes, Jim Mazinger, Juan Gris, Robert Delaunay dan Henri Lefaucheur. Pelukis aliran ini membina semula objek dengan menggunakan rupa dan satah geometri yang diabstrakkan. Pelbagai unsur garisan, jalinan dan perspektif digunakan dengan jelas. Karya lukisan digambarkan seolah-olah terpisah oleh rupa geometri dan satah-satah yang dihasilkan. Media yang biasa digunakan ialah pensel, pastel, arang dan pen. Teknik lukisan yang digunakan ialah silang pangkah, cross-hatching, garisan selari, hatching dan gosokan. Pelukis mengaplikasikan bentuk realisme ke dalam bentuk geometri. Ciri utama aliran ini ialah penggunaan latar belakang dan objek yang bertindan serta kesan ruang yang cetek. Pelukis Albert Gleizes dilahirkan pada 8 Disember 1881 di Paris, Perancis. Berminat dengan bidang seni dan metafizik. Contoh lukisan beliau yang terkenal ialah Vase 1949, Tour 1914 dan Mata Naik 1936. Lukisan yang lain ialah Composition Musicale 1950. Portrait de Florent Mead, The Pianist 1914 dan Pensées pour Meditation, Meditation of Thoughts 1950. Meninggal dunia pada tahun 1953 di Avignon, Perancis. Pelukis Jean Mazinger dilahirkan pada 24 Jun 1883 di Nantes, Perancis. Contoh lukisan beliau yang terkenal ialah Vermeer La Chope de Fruits atau Five Suns 1925 hingga 1926 dan Portrait de Jean Field 1913 hingga 1914. Lukisan yang lain ialah Home Assist Devant La Table, Man Sitting in Front of Table, 1919, Femme Devant Le Miroir, Woman in Front of the Mirror, 1914. Study for Le Canot, 1913 dan Paysage Cubist, 1920. Meninggal dunia pada tahun 1956 di Paris, Perancis. Pelukis Juan Gris dilahirkan pada 23 Mac 1887 di Madrid, Spanyol. Contoh lukisan beliau yang terkenal ialah Nature Morte 1911, L'Homme et la Guitare, The Man in Guitar 1918 dan Nature Morte et la Terre, The Nature of the Tarpot 1916. Lukisannya lain ialah Tas at Pipe, Chub and Pipe, 1914, Nature Morte Chubis, 1915, Man in E Chaff, 1911 dan Autoportrait, 1911 hingga 1912. Meninggal dunia pada tahun 1927 di Paris, Perancis. Catan aliran kubisme, bermula pada tahun 1907 hingga tahun 1922. Aliran dan gaya catan kubisme. Aliran kubisme merupakan antara aliran yang sangat berpengaruh pada awal abad ke-20. Secara umumnya, istilah kubisme merujuk kepada semua gaya abstrak geometri. Aliran seni ini dipelopori oleh Pablo Picasso dan Georges Braque.
Contoh pelukis lain aliran ini ialah Vernon Ledger, Mazzinger dan Albert Gleizes. Gaya aliran kubisme ini tidak terikat dengan tradisi catan, sebaliknya banyak menggunakan bentuk dan satah seperti segitiga kubus, segi empat kon, silinder, bulat serta bentuk kotak. Ciri-ciri utama aliran ini ialah penggunaan warna yang terang dan mempunyai perspektif. Pelukis mengubah bentuk sebenar objek kepada bentuk geometri. Pengikut aliran ini beranggapan bahawa struktur geometri ialah asas kepada bentuk yang terdapat dalam alam semula jadi. Objek yang dihasilkan ialah haiwan dan manusia dengan latar belakang semula jadi atau bangunan. Objek disusun semula dalam bentuk abstrak. Latar belakang dan objek menembusi satu dengan yang lain untuk membentuk ruang cetek. Pelukis Pablo Picasso, dilahirkan pada 25 Oktober 1881 di Malaga, Sepanyol. Menghasilkan lebih daripada 50,000 karya selama 80 tahun. Contoh catan beliau yang terkenal ialah Les Demoiselles d'Avignon 1907 dan Boy with a Pipe 1905 dan Girl Before a Mirror 1932. Catan yang lain ialah Dorama Arauchet 1940. Portrait de Ambroise Vollard 1910, Guernica 1937 dan Three Musicians 1921. Meninggal dunia pada tahun 1973 di Maugens, Perancis. Pelukis Vernon Ledger, dilahirkan pada 4 Februari 1881 di Argentan, Perancis. Contoh catan beliau yang terkenal ialah Contrast of Forms 1913 dan Les Fumeurs de Smokers 1911 hingga 12. Catannya lain ialah La Femme en Chic Bleu, Woman in Blue 1912, Le Soldat et la Pipe, Soldier with a Pipe 1916, Still Life with a Bill Moore 1921. L. Escalier 19, Style Chasse 19, 1914 dan Paisage Landscape 1912 hingga 1913. Meninggal dunia pada tahun 1955 di Gif-sur-Yvette, Perancis. Pelukis Georges Braque. Dilahirkan pada 13 Mei 1882 di Argenteuil, Perancis. Contoh catan beliau yang terkenal ialah Glass on a Table 1909 dan The House at Lestaquer 1908. Catan lain ialah Fishing Boat 1909. The Viaduct at Lestaquer 1908 dan Still Life with Mandola and Metronome 1909. Meninggal dunia pada tahun 1963 di Paris, Perancis.